Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen esensi. Rusia dan Malaysia berhasrat untuk meningkatkan jumlah dagangan dua hala dan membangunkan kerjasama pelaburan. Menteri Luar Rusia Sergei Lavrov berkata pihaknya terus mengukuhkan rangka kerja undang-undang bagi meningkatkan dagangan dua hala yang dalam beberapa tahun kebelakangan ini agak lemah. Menurut beliau, perbincangan dengan kepimpinan Malaysia adalah bermakna dan konstruktif. Sementara itu, Perdana Menteri mengesahkan Malaysia telah menghantar surat permohonan sertai BRICS kepada Rusia selaku pengerusi organisasi berkenaan. Isu penyertaan Malaysia dalam BRICS antara fokus perbincangannya dengan Sergei Lavrov. Kedua-dua pemimpin mengadakan pertemuan di Putrajaya pagi semalam. Pelajar Malaysia yang telah dibawa pulang dari Bangladesh akan diberi pilihan sama ada mahu menyambung pengajian mereka di dalam negara atau kembali ke negara itu sekiranya keadaan kembali aman. Menteri Pendidikan berkata pihaknya telah mengarahkan supaya satu perbincangan lebih lanjut dilaksanakan bersama pelajar-pelajar berkenaan dari segi hala tuju mereka selepas ini. Bagaimanapun, pihak kementerian akan melihat dari segi kelayakan, kedudukan dan subjek yang diambil pelajar berkenaan. Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara diarah laksana langkah mitigasi jika cuaca panas berlarutan hingga jejaskan kapasiti bekalan air di empangan negara ini. Antaranya menyusun semula pengoperasian bekalan air supaya ia dapat diterima kawasan terkesan. Langkah mitigasi lain termasuk melaksana operasi pembenihan awan untuk tingkatkan paras air empangan. Sementara itu, tren pembakaran terbuka di Sarawak sejak Isnin lepas sangat membimbangkan. Jumlah kes catat kenaikan mendadak. 68 kes dilaporkan dalam tempoh 6 hari sejak Isnin lepas. Ia membabitkan kawasan lebih 59 hektar. Jumlah pembakaran terbuka tertinggi dicatat pada Sabtu dengan 28 kes. Kebanyakan kes melibatkan kebakaran yang disengaja. JBPM akan tingkatkan rondaan untuk kekang aktiviti pembakaran terbuka. Penguatkuasaan permohonan lesen terhadap semua perkhidmatan media sosial dan pesanan internet adalah tepat menyokong langkah SKM itu. Timbalan Perdana Menteri berkata pendekatan tersebut mampu menangani peningkatan kes jenayah cyber termasuk penggunaan akaun palsu untuk memburukkan kerajaan. Usaha memerangi penyelewengan barang kawalan bersubsidi khususnya diesel dan RON 95 di Sabah dan Sarawak, KPDN bakal merangka satu gerakan massa melibatkan penyertaan orang ramai untuk membantu usaha membanteras ketirisan melalui perkongsian maklumat. Turut terlibat syarikat minyak sebagai rakan strategik. Badrul Hisham Shaharin atau Cikgu Bad ditahan polis di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Putrajaya petang Ahad. Perkara tersebut disahkan peguam beliau, Rafiq Rashid. Rafiq berkata, Cikgu Bad ditahan berhubung pendedahan atas dakwaan isu korupsi dan rasuah oleh pegawai tertinggi tentera laut diraja Malaysia. Pihak polis juga mengesahkan permohonan reman akan dibuat di hadapan Majistret Mahkamah Majistret Putrajaya 9 pagi hari ini. 1.63 juta tan metrik minyak masak dianggar bernilai 8.47 juta ringgit disita KPDN Johor. Serbuan melibatkan sebuah kilang di Kulai pada 24 Julai lalu. Pemeriksaan mendapati kuantiti minyak masak yang disimpan melebihi had dibenarkan mengikut lesen barang kawalan berjadual borong. Siasatan dibuat mengikut Akta Kawalan Bekalan 1961 dan Peraturan-Peraturan Kawalan Bekalan 1974. Dua warga Thailand, lelaki dan wanita ditahan disyaki cuba menyeludup keluar petrol menggunakan dua buah kenderaan. Pengarah KPDN Kedah berkata minyak petrol sebanyak 260 liter bernilai RM533 dan dua kenderaan dianggarkan bernilai RM8,000 turut disita. Kedua-dua suspek reman selama 4 hari bermula Ahad. Tiga beradik bersama bapa saudara yang juga ketua sindiket pengedaran dadah Geng Potek. Antara 8 ditahan dalam satu operasi 24 Julai lalu. Mereka dipercayai aktif di Kota Tinggi Johor sejak Mei lalu. Semua suspek termasuk seorang wanita berusia antara 19 hingga 51 tahun ditahan di kawasan Sungai Papan bersama dadah bernilai sekitar RM55,000. Semua suspek reman sehingga Selasa ini.
1,926 penumpang terkandas selepas perkhidmatan feri terpaksa dibatalkan akibat cuaca buruk di laut. Daripada jumlah itu, 1,030 penumpang terkandas di Pulau Langkawi, manakala 896 penumpang terkandas di Kuala Kedah. Line Ventures Sdn Bhd menyediakan trip tambahan untuk pilihan kepada penumpang-penumpang yang ingin menaiki trip tambahan laluan ke Pulau Langkawi, Kuala Perlis. 32 unit gerai penjaja di Kompleks Penjaja Huma House Batu Feringgi musnah dalam kebakaran petang semalam. Bagaimanapun, kejadian tidak melibatkan sebarang kecederaan atau kehilangan nyawa. Kebakaran turut memusnahkan beberapa buah kenderaan termasuk motosikal. Anggaran peratusan kebakaran pada gerai adalah sehingga 90%. Punca dan kerugian masih dalam siasatan. 19 pelajar kejohanan akuatik Majlis Sukan Sekolah Johor 2024 dikejarkan ke hospital kerana mengalami simptom kesihatan. Kesemua pelajar itu dipercayai mengalami muntah-muntah, demam dan kulit gatal disebabkan pencemaran air kolam di pusat akuatik. Sehubungan itu, ujian sampel sedang diperoleh bagi mendapatkan pengesahan. Kolam renang tersebut kini ditutup kepada umum sehingga 6 Ogos. Ketika ini, 18 pelajar terlibat telah dibenarkan keluar hospital. Perincian berkaitan kepenggunaan kenderaan elektrik EV akan diumumkan oleh Menteri Pengangkutan dalam masa terdekat. Ketua Pengarah JPJ berkata pihaknya bersedia dengan langkah sepatutnya bagi melaksanakan segala tindakan berkaitan penggunaan EV. Kerajaan Johor mahu memastikan gaji pekerja berkemahiran berada pada sekitar 50% berbanding gaji ditawarkan di Singapura. Menteri besarnya berkata rundingan giat dilakukan dengan pihak industri. Tawaran gaji yang tinggi mampu menggalakkan rakyat Johor bekerja di negeri sendiri. Kira-kira 300,000 rakyat Malaysia bekerja di Singapura berikutan tawaran gaji yang lebih besar. Baik, dalam perkembangan lain, Dato' On Hafiz Ghazi berkata inisiatif sekolah rintis Johor dijangka bermula pada Februari tahun depan. Dua sekolah rendah dan dua sekolah menengah dipilih bagi tujuan mewujudkan kesinambungan di kalangan pelajar di sekolah rintis itu. Sekolah rintis Johor akan memberi penekanan kepada penguasaan sains, teknologi, kejuruteraan matematik serta bahasa Inggeris. Kerajaan Negeri Sembilan bersyadang untuk mengadakan pertemuan bersama Johor dan Melaka bagi perbincangan berkaitan koridor ekonomi Anjung Selatan. Menteri Besarnya berkata ia susulan cadangan oleh Kerajaan Melaka itu mampu memberi manfaat dalam pelbagai aspek termasuk perindustrian dan pelaburan. Kes demam denggi di Pulau Pinang sepanjang tahun ini sehingga 20 Julai menunjukkan penurunan 44% melibatkan 2,937 kes berbanding 5,285 kes dilaporkan pada tempoh sama tahun lalu. Timbalan Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Alias Abdul Aziz berkata jumlah maut turut menurun kepada 5 kematian. Bagi penyakit chikungunya pula, secara kumulatif sehingga 20 Julai tahun ini hanya 2 kes dilaporkan berbanding 37 kes sepanjang tempoh sama tahun lalu. Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan Terengganu sedang memantau kemunculan seekor beruang di Kampung Paloh Kuala Terengganu. Pengarahnya berkata langkah itu diambil selepas pihaknya menerima aduan mengenai kehadiran haiwan itu daripada penduduk di kawasan berkenaan. Orang ramai turut dinasihati tidak mengganggu dan mengejar haiwan tersebut. Orang ramai diminta terus menyalurkan maklumat sekiranya menemui lokasi haiwan itu. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menghulurkan sumbangan kepada pelakon veteran Satya Priyasami yang diserang penyakit angin ahmar. Menerusi Facebooknya, sumbangan itu disampaikan melalui setiausaha politik beliau, Ahmad Farhan Fauzi. Datuk Seri Anwar Ibrahim turut mendoakan agar Satya kembali pulih secepat mungkin dan urusannya dipermudahkan sekaligus dapat terus berkarya serta berbakti kepada dunia seni tanah air. Perdana Menteri meluangkan masa menonton konsert penyanyi tersohor Bollywood A.R. Rahman di Stadium Nasional Bukit Jalil Sabtu malam.
Perdana Menteri yang tiba pada pukul 10.30 minit malam disambut dengan sorakan ribuan yang membanjiri stadium sejak pukul 4 petang. Beliau memuji persembahan A.R. Rahman yang memukau yang pastinya meninggalkan pengalaman berharga buat peminat. Hampir 35,000 penonton memenuhi Stadium Nasional Bukit Jalil menyaksikan persembahan konsert A.R. Rahman live in Kuala Lumpur. Usaha membanteras penyebaran maklumat palsu dan mengelirukan terus diperkasa dalam kalangan masyarakat. Jom Cek Malaysia menganjurkan bengkel klinik cerdik fakta Klik yang disertai 35 peserta terdiri daripada golongan remaja. Program merupakan inisiatif meningkatkan kemahiran menyimak fakta dan mengenal pasti kandungan mencurigakan. Peserta menyifatkan bengkel Klik membantu mereka meningkatkan literasi media sekaligus mengekang daripada menjadi mangsa penipuan dalam talian. Beberapa pembaruan yang dibuat menjadikan Taska dan Tabika di bawah kemas terus menjadi pilihan. Antaranya modul program penghayatan pendidikan Islam yang memberi impak positif terhadap kanak-kanak seawal usia 2 hingga 6 tahun. Modul tersebut memberi penekanan dan tumpuan khusus terhadap dua aspek iaitu pembelajaran ibadah dan pengajian Al-Quran. Malaysia catat kemajuan ketara untuk mendapatkan semula status Harimau Asia. Menteri Kewangan II berkata ia dapat dilihat melalui tinjauan positif analisis dan agensi penarafan. Ia disokong oleh angka ekonomi yang memberangsangkan. Maklum balas positif pelabur turut diterima dengan mereka menyatakan keyakinan terhadap pertumbuhan masa depan negara. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan SME Bank, Dato' Arya Putra Ismail akan meninggalkan organisasi itu selepas tamat tempoh perkhidmatannya. Menurut SME Bank, Ketua Pegawai Strategi Korporat Kumpulan, Dato' Dr. Muhammad Hardy Ibrahim akan menggantikan beliau sebagai pemangku Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan bermula pada 3 September depan. Serangan udara rejim Zionis ke atas sebuah rumah di tengah bandar Khan Yunis membunuh 10 orang, termasuk seorang bayi perempuan berusia 4 bulan pada Ahad. Tentera Zionis juga dilaporkan menghantar kereta kebal ke kawasan di selatan Semenanjung Gaza ketika pertempuran dengan pejuang Hamas berterusan. Sejak beberapa hari lalu, tentera Israel berkata serbuan di timur Khan Yunis adalah untuk menghalang Hamas daripada berkumpul semula. Angka kematian rakyat Palestin akibat serangan rejim Zionis ke atas Semenanjung Gaza telah meningkat kepada 39,258 orang. Pihak berkuasa kesihatan Palestin berkata seramai 90,589 orang lagi cedera. Dalam 24 jam terakhir sahaja, serangan Israel membunuh 41 orang dan mencederakan 103 yang lain di Gaza. Turut dilaporkan sekurang-kurangnya 30 rakyat Palestin terbunuh dan lebih 100 lagi cedera dalam pengeboman Israel di sebuah hospital lapangan di Deir al-Balah pada Sabtu. Tentera Zionis mengebom hospital itu dengan 3 peluru berpandu yang dilancarkan dari jet pejuang. Kanak-kanak Gaza kini menderita penyakit kulit dipercayai berpunca daripada keadaan persekitaran yang tidak bersih. Di Hospital Kamal Adwan di Beit Lahia di Gaza, ramai kanak-kanak yang dirawat kerana seluruh kepala dipenuhi bisul. Jurucakap Hospital Kamal Adwan, situasi di Gaza ketika ini yang kotor dan tiada peralatan pembersihan diri mungkin menjadi punca penyakit itu. Selain tiada nutrisi untuk meningkatkan imuniti kanak-kanak terhadap penyakit itu. Serangan roket di bahagian utara Golan Israel pada petang Sabtu mengakibatkan kematian sekurang-kurangnya 10 orang dan menyebabkan 37 yang lain cedera. Pihak berkuasa Israel berkata roket berkenaan mengenai padang bola sepak di bandar Majdal Shams sekitar jam 6.30 minit petang waktu tempatan. Israel menyalahkan Hezbollah atas serangan itu dan berikrar untuk bertindak balas walaupun Hezbollah menafikan bertanggungjawab. Saudara, sekian Kanta 744 dari Sungai Kesegara, Palestin pasti merdeka. RTM, penyiar rasmi Sukan Olimpik Paris 2024, saksikannya sehingga 12 Ogos ini. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.